Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala Nama yang pertama sekali saya perkenalkan diri saya Nama Muhammad Afif bin, bin Muhammad Hassan Nombor metrik A22436 Tajuk yang saya akan bentangkan hari ini ialah Iaitu pertunangan dan ada-ada pertunan, pertunangan dan ada-ada pertunangan menurut Islam. Sesungguhnya bahagianya rumah tangga, lahirnya anak yang baik dan cerdik, serta kekalnya bahagia rumah tangga adalah terletak kepada pemilihan suami dan isteri yang baik. Pemilihan itu mestilah dilakukan dengan penuh rasa sedar tidak dipengaruhi oleh perasaan cinta semata-mata atau bergolak keinginan untuk untuk berkahwin sahaja bahkan hendaklah membuat persiapan yang sepatutnya iaitu saling memperkenalkan diri dalam mencari uh, akhlak yang baik. Kenapa di dalam Islam uh, menekankan kepentingan pemilihan pasangan? Yakni Islam uh, sangat menekankan soal pemilihan. Disebabkan kenapa? Kerana yang pertama ialah untuk kebahagiaan rumah tangga. Pemilihan pasangan yang tepat akan melahirkan ketenangan Uh, kasih sayang dan uh, rahmat dalam rumah tangga. perkahwinan bukan hanya di awalnya tetapi akan membawa kita ke hingga ke syurga. Yang kedua, yang kedua melahirkan generasi yang soleh. Anak-anak adalah hasil daripada perkahwinan ibu bapa yang baik akhlaknya akan menjadi contoh kepada anak-anaknya. Generasi soleh tidak lahir secara kebetulan bahkan ia bermula daripada ibu dan bapanya sendiri dan yang ketiga adalah asas kehidupan yang kukuh iaitu rumah tangga yang dibina atas asas agama ibarat bangunan yang ada tapak yang kuat hujan akan datang tapi mereka tetap akan saling sama-sama bersabar dan saling saling uh, saling sama-sama menghadapi dugaan ini dengan sabar maka ia akan kekal hingga ke syurga amin ya rabbil alamin langkah-langkah sebelum akad yang pertama mencari sifat-sifat iaitu kenali sifat yang dituntut pada kedua-dua belah pasangan dan yang kedua melihat bakal tunang kita iaitu kita melihat wajah dan uh, wajah dan uh, tapak uh, wajah dan tangannya sahaja dan yang ketiga adalah meminang bila kita dah setuju maka kita memasuk minang sifat-sifat utama pasangan ialah yang pertama mempunyai agama dan akhlak yang baik bagi seorang lelaki yang mahu berkahwin dia mempunyai akhlak yang baik dan agamanya yang baik. Begitu juga bakal pasangannya. Dan ini inilah kriteria paling utama pasangan yang taat kepada Allah, menjaga solat dan ibadah, menjauhi perkara haram dan bertanggungjawab dalam am, dan bertanggungjawab dalam amanah. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jika خطب اليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه الا تفعلوا تكون فتنه في الارض وفساد arid. apabila orang yang kamu redai agama dan akhlaknya datang meminang kepada kamu hendaklah kamu kahwinkannya jika kamu tidak berbuat demikian nescaya akan berlaku fitnah dan kerosakan yang besar di atas muka bumi Selepas agama dan akhlaknya yang baik, kita perlu tengok yang kedua iaitu keturunan. Keturunan ia, ia adalah asal daripada keturunan yang baik dan keturunan ialah sebagai faktor sokongan. Uh, bukan penentu mutlak. Ia membantu dari sudut latar belakang dan pembentukan akhlak. Dan yang ketiga adalah daripada sudut harta. Harta penting untuk kelangsungan hidup, tetapi bukan segala-galanya kita mengharapkan kepada harta. Ke kekayaan tanpa agama boleh membawa kepada kelalaian dan kerugian. Yang, ke yang keempat adalah kecantikan, iaitu Islam tidak menafikan fitrah manusia yang menyukai kecantikan, tetapi ia tidak boleh mengatasi nilai agama dan akhlak. Selain itu, sifat-sifat tambahan yang perlu dipertimbangkan. Antara sifat lain yang turut diberi perhatian oleh ulama ialah yang pertama adalah sukufu. Keser keserasian dari sudut agama, pemikiran, pekerjaan dan kesihatan membantu keharmonian rumah tangga. Dan yang kedua adalah kesuburan. Islam menggalakkan umat-umat Islam yang ramai dan berkualiti melihat latar belakang keluarga boleh memberi gambaran. Yang ketiga adalah uh, perawan iaitu anak dara yang masih belum berkahwin. Maka lebih bagi wanita yang bagi wanita yang belum berkahwin hendaklah ia mencari lelaki yang masih belum berkahwin. قال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بالابكار فانهن عذاب اخواها وانت ارحاما وارضوا باليسر مفهومه telah berkata nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam hendaklah kamu memilih perempuan-perempuan yang masih dara kerana mereka lebih lembut kata-katanya lebih mampu melahirkan anak-anak yang ramai dan lebih redha dengan sedikit kesenangan di antara perkara sunat yang digalakkan oleh Islam ialah seseorang lelaki melihat perempuan yang ingin dikahwininya sebelum masuk meminang ini disunatkan jika lelaki tersebut mempunyai niat untuk mengahwininya dan berharap peminangannya akan diterima. Syarak membenarkan lelaki tersebut melihat tanpa meminta kebenaran dan tanpa pengetahuannya supaya dia tidak berhias terlebih dahulu. Jika perempuan tersebut berhias, tujuan melihat tidak akan tercapai. Laki tersebut boleh melihat bakal tunangnya dua atau tiga kali jika perlu melihat keadaan wanita tersebut dengan lebih jelas lagi. Ini dilakukan untuk mengelakkan kekecewaan selepas berkahwin. Ini kerana biasanya matlamat yang dikehendaki tidak ter tidak tercapai dengan sekali pandang. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda di dalam hadis Beliau bersabda kepada Mughirah ibn Shu'bah sewaktu dia berazam untuk meminang seorang wanita. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam: "Unzur fa innahu ahra an yudama Maksudnya, lihatlah perempuan itu kerana ia lebih menimbulkan Kasih sayang di antara kamu berdua. Seseorang perempuan datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Wahai Rasulullah, aku datang untuk menyerahkan diriku kepadamu." Nabi sallallahu alaihi wasallam memerhatikan perempuan itu atas dan bawah, kemudian baginda menundukkan kepalanya. Maksud menyerahkan diriku kepadamu ialah Aku serahkan urusan diriku kepadamu Sama ada kamu mahu mengahwini aku tanpa mas kahwin Atau kamu mengahwinkan aku dengan sesiapa yang engkau rasa sesuai Masuk baginda menunduk kepalanya ialah setelah melihat perempuan tersebut Baginda tidak lagi mengulangi perbuatan memerhati per perempuan tersebut Hukum melihat ajnabi yang pertama lelaki dan perempuan yang dewasa iaitu hukumnya haram melihat mana-mana anggota badan yang bukan mahram kecuali uh, kecuali uh, wajah dan tangan bagi wanita dan uh, dan adapun aurat bagi lelaki ialah di antara pusat hingga ke lutut itu itu adalah aurat bagi lelaki dan hukum yang kedua adalah kanak-kanak. Kanak-kanak tidak haram kita melihat kepada mereka kecuali apabila kita aa, memandang kepada kemaluan mereka maka maka hukumnya haram. Dan yang ketiga adalah mahram. Mahram hukumnya boleh melihat kecuali di antara pusat dan lutut. Dan firman Allah Subhanahu wa taala Katakanlah kepada orang-orang lelaki yang beriman supaya mereka menyekat pandangan mereka. Ada peminangan yang pertama halal iaitu bagi perempuan bukan isteri orang dan juga bukan di dalam tempoh iddah. Dan ini meminang dihalalkan sama ada secara tasrih iaitu terus terang ataupun ta'rif iaitu ia membayangkan jika perempuan itu bukan isteri orang tidak berada dalam iddah dan bukan perempuan yang haram dikahwini maka ia halal untuk berkahwin dan yang kedua adalah ta'rid sahaja ta'rid sahaja ialah jika dalam iddah kematian ataupun tolak ba'in iaitu jika perempuan yang ingin dipinang berada di dalam aidah kematian suami ataupun aidah disebabkan tolak ba'in maka ia adalah secara takri' itu ia membayangkan ini sebagaimana firman Allah SWT yang mafhumnya dan tidak ada salahnya bagi kamu tentang apa yang kamu bayangkan iaitu secara sendirian untuk meminang perempuan-perempuan yang kematian suami dan masih di dalam iddah atau kamu menyimpan di dalam hati keinginan berkahwin dengan mereka Allah mengetahui bahawa kamu akan menyebut-nyebut atau mengingati mereka yang demikian itu tidaklah salah tetapi janganlah kamu membuat janji dengan mereka secara sulit selain daripada menyebut kata-kata secara sendirian yang sopan janganlah kamu menetapkan dengan bersungguh-sungguh iaitu hendak melakukan akad nikah sebelum habis aidah yang ditetapkan ketahuilah bahwasanya Allah mengetahui apa yang ada di dalam hati kamu maka beringat-ingat beringat-ingatlah kamu akan kemurkaannya ketahuilah bahwasanya Allah amat pengampun bagi amat yang penyabar dan yang ketiga adalah haram haram perempuan bersuami atau di dalam tolak raj'i iaitu tolak raj'i iaitu tolak yang uh, tolak satu ataupun tolak dua iaitu tolak yang masih lagi rujuk kembali oleh itu haram meminang perempuan yang masih bersuami juga diharamkan meminang semua perempuan yang haram dikahwini sama ada haram untuk selama-lamanya atau haram untuk sementara waktu sahaja dan haram juga meminang perempuan yang masih di dalam tolak rajaannya Iaitu sama ada secara tasrih ataupun ta'rid Kerana dia masih lagi bergelar isteri dan suaminya berhak untuk kembali rujuk kepadanya Ini sebagaimana firman Allah Subhanahu SWT Abu'ulatuhunna ahakku biraddihinna fi dhalika in aradu islahah Mafhumnya, dan suami-suami mereka lebih berhak mengambil kembali merujuk isteri-isteri itu dalam masa iddah mereka jika mereka suami-suami bertujuan hendak berdamai dan yang keempat uh, pinangan orang lain haram meminang yang telah dipinang dan diterima okey yang keempat haram meminang perempuan yang telah dipinang oleh orang lain sekiranya pinangannya tersebut telah diterima walaupun begitu peminangan boleh dilakukan sekiranya lelaki pertama memberikan keizinan kepada lelaki kedua untuk meminang dan sekiranya pinangan lelaki pertama tidak dijawab iaitu tidak diketahui sama ada pinangannya diterima ataupun tidak maka pinangan pinangan lelaki kedua adalah diharuskan dan sekiranya seseorang lelaki meminang seorang perempuan yang telah dipinang oleh orang lain dan kemudiannya lelaki kedua menik menikahi perempuan tersebut akad nikahnya akad nikahnya tetap sah. Walaupun begitu dia tetap menanggung dosa perbuatannya meminang perempuan yang telah dipinang. Dalil ini haram datang daripada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. لا يخطب رجل على خطبة أخيه حتى يترك الخاطب قبله حتى يترك الخاطب قبله أو يأذن له الخاطب مفهومnya seseorang lelaki tidak boleh meminang seseorang perempuan yang telah dipinang oleh saudaranya iaitu saudara se-Islam sehingga, sehingga, sehinggalah peminang sebelumnya meninggalkan iaitu membatalkan pinangannya atau peminang itu memberi izin kepadanya. Peringatan penting bagi yang sudah bertunang hukum dia adalah tetap sama iaitu haram haram ber berkhalwat. Itu haram duduk di dalam satu bilik berduaan Kerana tunang sebelum akad nikah masih ajnabi dan tidak boleh berdua-duaan. Ini hukumnya masih sama walaupun sudah bertunang. Dan yang kedua adalah nasihat jujur. Nasihat jujur ceritakan ke keaiban bakal pengantin jika diminta pendapat. Sesiapa yang diminta memberikan pendapat tentang bakal pengantin lelaki atau pengantin perempuan dia hendaklah turut menceritakan keaiban dan keburukannya secara jujur berdasarkan pengetahuannya. Ini semua dianggap nasihat dan peringatan kepada bakal pengantin mengenai pasangannya. Perbuatan ini tidak termasuk di dalam kategori mengumpat yang diharamkan. Dia perlu menceritakan keburukan tersebut apabila diperlukan. Tetapi jika keburukan tersebut boleh diringkaskan dengan berkata lelaki ini tidak sesuai dengan kamu atau perempuan itu tidak sesuai untuk untuk untukmu berpadalah jika dia berbuat demikian sahaja dalil dalil hukum ini berpandukan kisah Fatimah binti Qais Fatimah binti Qais berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muawiyah bin Abi Sufyan dan Abu Jaham telah melamarku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Abu Jaham tidak pernah berlekang dari tongkatnya iaitu tua Manakala Muawiyah adalah seorang miskin yang tidak mempunyai harta Pernikahlah dengan Usamah, Usamah bin Zaid Tetapi aku tidak menyukainya Kemudian Rasulullah SAW bersabda Nikahilah Usamah, aku pun mengahwininya Allah memberikan kebaikan Selepas perkahwinanku, Fatimah binti Qais bergembira Selepas perkahwinan tersebut dan yang ketiga sunat berkhutbah iaitu mulakan dengan memuji Allah dan bersalawat sebelum memun sebelum meminang dan akad iaitu hmm. sebelum kita membuat pinangan terhadap perempuan maka disunatkan untuk kita memuji Allah seperti yang alhamdulillah wasallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam Kesimpulan sebagai penutup dapat kita simpulkan bahawa Pemilihan pasangan hidup merupakan asas terpenting dalam pembinaan sebuah rumah tangga menurut Islam. perkahwinan bukan sekadar memenuhi tuntutan fitrah tetapi ia satu ibadah. Kebijaksanaan dan panduan wahyu dan Islam mengajar kita agar mendahulukan agama dan akhlak dalam memilih pasangan kerana daripadanya lahir ketenangan jiwa Kebahagiaan rumah tangga dan gener dan generasi yang soleh, kecantikan, harta dan keturunan hanyalah pelengkap. Manakala agama adalah tunjang utama yang menentukan keberkatan perkahwinan. Dengan memahami dengan memahami adab sebelum akad, hukum melihat bakal pasangan serta batasan dalam peminangan kita dapat mengelakkan fitnah dan membina perkahwinan yang diredo'i yang diredhai oleh Allah Subhanahu wa taala semoga setiap pilihan yang kita buat berlandaskan syariat akan membawa kepada keluarga yang sakinah mawaddah warahmah